Tahun ini adalah tahun keberapa kita menyambut merdeka? Merdeka 59 mungkin. Salah, 62. Oh, 62. Wow. Okay. Oh. Tahun ni maybe 62. Betul. 62. Right, betul. 59. Salah. 62. Okey. Apakah binatang yang dijadikan jantan negara Malaysia? Semestinya harimau. Alright, betul. Ah, semestinya harimau lah. Alright, excellent. Okey. Harimau. Yes, excellent. Oh, bunga raya. Binatang. Binatang. Okay. Binatang. Ni harimau maksudnya. Harimau. Ah, okey, betul. Berapakah bilangan harimau Melaya ataupun dikenali sebagai Pantera tigris Jackson di Malaysia? Kalau ikutkan rekod sekarang 200 hingga 250 ekor. Soalan ni agak payah. Saya rasa 4 harimau selatan, harimau dengan jatah. Tak, itu main-main je, tapi yang pasti saya memang tak tahulah. Tak. Bang, ni boleh Google tak, bang? Tak boleh. Tak boleh Google. Okey, saya agak. 100. Okey, sedangkan anda bahawa harimau Melaya yang tinggal di Malaysia hanya tinggal kurang daripada 200 ekor seperti yang anda katakan tadi, dan dijangkakan akan pupus dalam masa 5 hingga 10 tahun yang mendatang. Apa pendapat anda tentang perkara ini? Perkara ini sangat menyedihkan sebab ialah harimau ni salah satu haiwan kebanggaan negara kita lah, Malaysia. Sepatutnya kita patut jaga dan patut protect lah benda ni. Kalau ikutkan untuk pengatuan bab ni, saya memang kurang tahu. Tapi pada pandangan saya, sepatutnya perkara-perkara ini tak patut berlaku lah. Sebab kita Malaysia dibanggakan dengan jatah haiwan kita, harimau. So bagi pendapat saya, memang perkara ni memang tak patut berlaku. Mungkin ada setengah pihak yang melakukan kerja-kerja haram ataupun penerbangan haram. So mungkin habitat harimau juga terjejas. Oh, iya ke? Sedih juga dengar. Pendapat saya, benda lah ni tak patut berlaku lah dekat negara kita ni. Kalau tentang haiwan pupus ni, memang sepatutnya tak patutlah. Kita dah maju. Kita dah anak muda sekarang dah panggil millennials. Teknologi kita dah bangun. Kenapa benda ni boleh terjadi? Okey, sebagai saya macam rakyat biasa dan saya tak tahu sangat pasal ilmu-ilmu berkenaan tentang harimau ni, hutan ni, saya rasa kita sebagai rakyat Malaysia ni patut kita beri kesedaran kepada orang ramai tentang haiwan liar. Bagi saya, manusia dan haiwan liar ni juga sebagai rakyat Malaysia. Kita patut protect, tak kisahlah. Walaupun kalau kita dapat info ke apa, kita patut buat report lah kepada badan yang berkuasa. Saya pula tak berapa pakar dalam bidang ni. Tapi kalau boleh cadangan lah, saya rasa kita ambil satu badan NGO-NGO seperti Jawatan Perhilitan yang menjaga hidupan liar ni. Untuk mengawal segala jenis buruan haram. Tapi saya rasa kemungkinan lah diorang akan cakap diorang tak buru harimau. Tapi kemungkinan diorang akan buru makanan-makanan harimau seperti kancil. Itu pun juga boleh melibatkan kepupusan harimau. Sebab yalah, makanan diorang pun telah diburu, jadi diorang tak dapat makan apa. Yang keduanya, saya rasa kita cadangkan kita akan buat satu pamphlet. Kita letak di mana-mana badan, tak kira swasta atau kerajaan. Kita buat satu yang ceria untuk kanak-kanak, supaya ibu bapa boleh ambil, dan kita bagi penerangan daripada kecil lagi tentang ni. Pendapat saya, buka lagi banyak zoo lah. Dari segi apa? Maksud saya, dari segi zoo tu kita memperketatkan lagi lah akta untuk
menjaga haiwan. Saya rasa kena tubuhkan macam satu pusat untuk jaga harimau-harimau ini semua. Macam tadi Kak atas Kak jaga budak kan. Ini kita buat untuk harimau. Ha. Okay. Yang kedua, saya rasa banyakkan kempen kesedaran lah. Kita kena banyakkan influencer-influencer yang main TikTok tu semua kan. Kita buat dia kesedaran tu semua. Ni main TikTok, joget sanjuk sini, main gelik-gelik. Mana best? Kan, jadi kita kena banyak kempen kesedaran tu kepada anak-anak muda. Bukan orang dewasa je, anak-anak muda memang kena tahu. Sebab kita akan menggerakkan negara kita. Betul?